Depan aku ni ada dua jenis kulit popiah berperisa daripada Munchme by Arki Snack. Okey, yang pertama aku nak cuba dia punya kulit popiah berperisa. Cheese. Crunchy gila weh rasa dia. Dan yang penting cheese dia tu gila weh. Rasa dia kuat gila. Bismillahirrahmanirrahim. Gila besar balang dia, memang berbala untuk korang beli weh. Okay, yang kedua aku nak cuba dia punya kulit popiah salted egg. Sekejap men. Wah. Dia ada macam rasa daun-daun kari sikit dalam. Sebab aku rasa dia goreng sekali dengan daun kari. Dalam ni memang ada daun kari dah. Korang jangan risau sebab ini memang 100% Bumi Putra punya produk. So memang dijamin halal lah. Diorang juga sedang mencari agent dan dropship lah. So kalau korang berminat untuk jana pendapatan dengan Munchme, korang boleh PM dia.